yang pasal karat ni, nanti saya cerita sekarang lah. Sebab apa, saya letak barang-barang yang semua saya dah basuh ni dekat dalam bonet, dan saya tak tahu pula yang bonet dia tu bocor. So hari yang musim banjir, hari tu hujan sampai 2 hari 3 hari tak start kan, saya pun expect tak ada apa-apa lah. Bila buka tengok, Masya Allah, lazat berkrim. Saya yang puli ni saya biar je. So yang macam cam apa semua tu saya gosok balik lah. Benda-benda macam spray yang apa semua tu sebenarnya gosok balik. Sebab ni tak apa, dia dekat luar kan. Wrench ni dia tak boleh kuat-kuat, dia kena stay. Sebab apa? Bila kita tarik laju, nanti dia punya torque tu dah tak sama. Kadang-kadang kita bila dia dah klik tu, kita tarik lebih, so dia punya tak equal lah, tak sama. Story last time yang saya buat enjin Nissan lah, enjin QR25 dengan enjin RB20. Skru dia, thread dia memang tebal. Ni thread dia 125 kalau tak silap. Kalau yang Nissan punya tu apa 1.5, memang tebal, kasar thread dia tu. Skru dia pun besar. So kita nak tarik last saya buat sampai 80 foot-pound. Dia punya spek kalau baru tak silap sampai 100 foot-pound, tak silap lah, 100 ke 90 macam tu. Saya dapat tarik pun nak 80. Tu pun sebab saya dah tak kuat nak tarik, dah terlalu ketat, kena panjang lagi. Okay, ni cam sensor dengan crank sensor. Alright, so basically dia tak ada apa beza pun. Alright, cuma beza pada soket lah. Okay, yang saya buka lampu. Alright, so biasanya yang crank sensor soket dia macam ni lah, berbentuk tiga segi. Yang ni cam. So saya dah silap pasang, patut saya kena pasang cam ni dulu lah, tapi tak apa, just buka.
saya nak masukkan tebu. So masuk tebu, saya nak pasang dia punya oil feed, return semua dengan thermostat belakang lah. Okay.
Since saya tukar oil cooler ni. Okay, ni oil cooler daripada enjin biasa sikit. Sebab sebenarnya saya malas nak bagi cari kat spare part. Dia punya o-ring ni tak ada. O-ring ni dengan o-ring ni pun tak sama. So tapi tapak dia semua sama, lubang pun lebih kurang sama. So saya just decide tengok o-ring yang ni pun cantik lagi, so saya terus swap sajalah. Dia sama je, cuma dia punya beza, dia punya hose outlet inlet untuk oil cooler ni lain sikit. Okay, yang ni untuk tak ada masalah, yang beza yang ni lah, so saya kena pakai hose lain. So since hose ni pun dah season, so why not kita tukar je.